Rupa-rupanya sebelum wujud perlembagaan negara, pernah ada satu perlembagaan yang dipanggil Piagam Taiping. Fadli Ghani dalam penulisannya bertajuk Piagam Taiping, Dokumen Sejarah yang Dilupakan, pernah menceritakan Mustafa Hussein, seorang tokoh pejuang kemerdekaan yang dilupakan, telah mencatatkan bagaimana kisah Dr. Burhanuddin Al-Helmi diminta oleh Jepun untuk menyediakan sebuah draft perlembagaan bagi tanah Melayu yang merdeka. Dr. Burhanuddin Al-Helmi bukan saja berbincang dengan Mustafa Hussein tetapi turut bermunajat kepada Allah pada malam hari agar negara ini mendapat kemerdekaan. Mustafa Hussein memberitahu bagaimana beliau melihat Dr. Burhanuddin Al-Helmi begitu bersungguh-sungguh bermunajat dalam tahajudnya sehingga menangis teresak-esak merayu pertolongan Allah. Akhirnya Dr. Burhanuddin Al-Helmi telah menyiapkan sebuah draft perlembagaan tanah Melayu merdeka dengan menjadikan perlembagaan Amerika Syarikat sebagai rujukan perbandingannya. Draft perlembagaan ini dikenali sebagai Piagam Taiping. Piagam ini telah dikemukakan kepada pemerintah tentera Jepun dan diterima untuk rundingan lanjut dengan markas besar tentera Jepun Asia Tenggara di Saigon. Jepun bersetuju memberikan kemerdekaan serentak kepada tanah Melayu dan Indonesia pada 17 Ogos 1945, namun kemerdekaan tidak berjaya dicapai kerana Jepun menyerah kalah pada 15 Ogos 1945 dan fungsi Piagam Taiping itu pun hilang. Walaupun kemerdekaan negara tidak tercapai pada 17 Ogos 1945, namun Piagam Taiping ini menunjukkan persediaan kesungguhan ulama seperti Dr. Burhanuddin untuk mencapai kemerdekaan. Pengajarannya, walaupun sesuatu perkara yang besar dan penting tidak dicapai pada masa itu, namun apa yang penting adalah persediaan. Ini kerana itu lebih penting daripada mendapat sesuatu tanpa bersedia. Allah perintahkan kita bersedia. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Sediakanlah segala kekuatan yang dapat kamu sediakan. Al-Anfal ayat 60. Usas Pro. Assalamualaikum.